Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, dalam video kali ini kita akan sambung ulang kaji UPKK dalam subjek ulum syariah pada bahagian akidah. Okey, ulum syariah ni dia terbahagi kepada dua bahagian iaitu akidah dan ibadah. Untuk kali kali ini kita akan tengok contoh-contoh soalan bagi bahagian akidah dulu. Okey, jom kita tengok soalan-soalannya. Okey soalan 1 hingga soalan 10 arahan soalan dia adalah bulatkan jawapan yang betul okey bulatkan jawapan yang betul nombor 1 okey soalan 1 apakah maksud tabligh apakah maksud tabligh okey tabligh ni adalah salah satu daripada uh, sifat wajib bagi rasul okey so kita tengok yang mana maksud tabligh Okey kalau benar. Okey Alif ni benar. Benar asidku. Okey amanah al-amana. Menyampaikan at-tabligh. Bijaksana al-fatanah. Okey al-fatanah. Okey so maksud tabligh adalah menyampaikan. So okay, soalan dua. Lawan bagi sifat qiyamuhu binafsihi ialah Okey lawan bagi sifat qiyamuhu binafsihi. Okey qiyamuhu binafsihi ini maksud dia berdiri dengan sendiri. Okey. Hmm, qiyamuhu binafsihi sifat-sifat Allah yang bermaksud berdiri dengan sendiri. Okey. So kita tengok. Satu uh, satu pula alif mautun. Okey, maut fana qudrah qiyamuhu bighairi. Okey, dia nak soalan dia adalah lawan sifat. Okay, eh, la, uh, sifat yang berlawanan dengan Qiyamuhu bin nafsi. Okay, eh, maut ni maksudnya mati. Fana binasa. Kudrah berkuasa. Qiyamuhu bin Berdiri dengan yang lain. Okay, berdiri dengan yang lain. So, kiamuhu binafsih lawan dia adalah kiamuhu biwairi. Okay. Mustahil Allah tu berdiri dengan yang lain ataupun uh, meminta pertolongan daripada benda lain. So, kalau kita tengok maut ni lawan dia adalah hayat. Okay, hayat binasa sifat wajib ha, binasa ni sifat mustahil sifat wajib dia adalah bako okay bako kemudian kudroh berkuasa berkuasa ni lawan dia ajizun iaitu lemah dan kiamuhu bighairi sifat mustahil sifat wajib dia adalah kiamuhu binafsi Okay. Kemudian soalan tiga. Okey, kitab Al Quran. Okey, kitab Al Quran diturunkan dalam bahasa dalam bahasa apa? Sirehani, Ibrani, Arab, Melayu. Okey, yang mana satu? Okey, kitab Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Okey, kitab Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Kalau bahasa Melayu ni memang totally salah lah. Okey, kalau Syriani. Okey, Syriani ni adalah bahasa bagi kitab Injil. Okey, Injil yang diturunkan kepada Nabi Isa. Okay, kemudian Ibrani, Ibrani ni kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa. Okay, kita tambah dia satu lagi. Kalau kita kalau bahasa Kipti, okay, Kipti. Kitabnya adalah Zabur. Okay, Nabi yang menerimanya adalah Nabi Daud. Okay. Seterusnya, soalan empat. Apakah hukum beriman dengan hari kiamat? Okay. Apakah hukum beriman dengan hari kiamat? So, jawapannya adalah tak lain tak bukan mesti wajib sebab dia tanya hukum beriman. Okay, mesti wajib dalam subjek uh, akidah ni kalau hukum beriman je mesti wajib. Okey, kemudian soalan 5 Sifat Allah yang wajib diketahui ada 10, 15, 20 atau 25. Okey, sifat Allah yang wajib diketahui ada 20 sifat. Okey, lagu pun ada sifat 20 kan. Eh? Okey, so 20 sifat Allah yang wajib diketahui. Okay, soalan seterusnya, 6. Soalan yang keenam. Antara berikut merupakan sifat Allah kecuali iradah, ar-Rahman, ilmu, kudrah. Okay, iradah maksudnya berkehendak, ar-Rahman, pengasih, Ilmu mengetahui kudrah berkuasa. So sini ada perkataan kecuali kecuali maksudnya yang bukan nama yang bukan sifat Allah adalah ba. Sebab ba ni adalah nama nama Allah. Dia bukan sifat Allah. Okey, seterusnya kesan kesan beriman dengan sifat wahdaniyah ialah okey kesan beriman okey bila sebut kesan beriman mesti ayat yang positif ataupun pernyataan yang positif yang baik mesti kesan beriman okey tengok alif dimurkai Allah okey yang ni negatif tiada keyakinan diri negatif mudah putus asa Negatif Tidak menyekutukan Allah Positif So jawapannya adalah dal. Kesan beriman dengan sifat Allah wahdaniyah ialah Tidak menyekutukan Allah Menyekutu ni maksudnya uh, Ada Allah tu ada banyak lah Dua tiga ataupun samakan Allah Dengan benda lain Itu maksud menyekutu okay, Kemudian soalan lapan Okay, soalan 8 antara berikut yang manakah bukan dalil akli sifat ilmu? Antara yang berikut yang manakah bukan? Okey, tengok perkataan bukan. Okay, yang bukan dalil akli Dalil akli ni adalah dalil akal okay, Bukan ayat Al-Quran lah Kalau ayat Al-Quran tu dalil nakli Yang ni dalil akli bukan dalil akli Allah bersifat ilmu. Ilmu ni maksudnya mengetahui. Okey, mengetahui. Okey, alif Allah mengetahui benda gaib. Betul. Pengetahuan Allah meliputi semua makhluk. Betul, Allah bersifat ilmu. Ilmu manusia adalah milik Allah. Betul. Pengetahuan manusia tidak terbatas. Okay, yang ni dalah jawapan dia sebab pengetahuan manusia tu terbatas dan ha, tak ada kaitan dengan ha, sifat dalil akli sifat ilmu. Ok, seterusnya soalan 9. Okay, soalan 9 maksud bakok maksud sifat bakok ialah alif kekal ba tunggal Jim berkuasa dal mengetahui. Okey. Maksud bakok ni adalah Okey, Allah bersifat bakok maksudnya kekal. Okey, kekal. Sebab apa kalau tunggal wahdaniyah. Okey, wahdaniyah. Kalau berkuasa kudrah. Okey. Kalau mengetahui ilmu okay. So kekal lah jawapan dia Bakok maksudnya kekal Okey, Soalan ke sepuluh Okey, tempat kosong merupakan sifat harus bagi Rasul. Okey, yang mana satu contoh sifat harus bagi Rasul. Okey, penipu. Penipu ni sifat mustahil. Berkahwin. Berkahwin sifat harus. Menyampaikan sifat wajib menyembunyikan sifat mustahil. So jawapan dia adalah berkahwin. Sebab sifat harus ni adalah sifat yang sama seperti manusia biasa tetapi tidak menjatuhkan martabat mereka sebagai seorang rasul. So rasul-rasul juga berkahwin sama seperti manusia biasa. Tapi itu berkahwin tu tidak menjatuhkan martabat sebagai seorang Uh, Rasul. Okey. Okey, seterusnya soalan 11 hingga 15. Okey. Soalan dia suaikan sifat Allah dengan dalil naklinya. Okey, kalau sifat baqa, dalil nakli dia apa? Sifat baqa. Okay, bakok ni dari nakli dia adalah waya okay, baqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Okey, kita suaikan. Okey, tengok perkataan bakok waya baqa. Ha okey, kemudian qudrah. Qudrah ni berkuasa. So mana um, ayat yang menunjukkan sifat qudrah ayatnya ialah innallaha ala kulli syaiin qadir tengok perkataan qadir sama maksud dengan dengan qudrah okey kemudian wahdaniyah wahdaniyah ni maksud dia tunggal so ayat tunggal adalah qul huwallahu ahad Allah itu satu okey So, wahdaniyah Kul huwallahu ahad Wahdaniyah tunggal Lepas tu kat sini ada perkataan Ahadun Satu Okay Kemudian Empat belas irodah Irodah ni Yang ni Fa'a Okay Fa'alul lima yurid fa'alul lima yurid. So, kita gariskan ke sini. Okay, dalil nakli sifat iradah. Fa'alul lima yurid. Okay, kemudian, lima belas ilmu. Ilmu kat sini. Inna Allah bi li syai'in alim. Okay, ada perkataan alim. Okay, sifat ilmu. So kalau kita tak faham maksud pun kita cari dia punya uh, kata kunci bagi dalil nakli. Hmm. Uh. Okay. Dan sini kalau Ahad Wahdaniyah, Qadir Qudrah, Wa Bako, Baqa Alim Ilmu, Yurid Iroda. Okey. Seterusnya soalan 20, eh, 16 hingga 20. Arahan soalannya adalah isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Ok. So, kat sini ada pilihan jawapan Gua Hirok 4 Terakhir Injil Taurah Zabur 5 Okay. So kita tengok soalan 16. Al-Quran merupakan kitab yang. Okay. Jawapannya adalah. Uh, terakhir. Okay. nah terakhir. So kita tulis kat sini. Terakhir. Al-Quran adalah kitab yang terakhir. Okay, kemudian kitab 17 ni kitab kita apa diturunkan kepada Nabi Isa alaihi salam. Okey, kita apa yang diturunkan kepada Nabi Isa? Okey, so jawapannya kitab yang diturunkan kepada Nabi Isa ialah kitab Injil. Okay, so kita tulis kitab Injil Kitab Injil diturunkan kepada Nabi Isa alaihi okay, salam. seterusnya 18 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu yang pertama di nah, dekat mana Rasulullah mendapat wahyu yang pertama? Jawapannya adalah gua gua Hira. Okey. Gua Hira. Okey, so kita tulis Gua Hira. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu yang pertama di Gua Hira. Okey, 19. Kitab yang diturunkan kepada Rasul ada ada berapa kitab yang diturunkan kepada Rasul? Jawapannya empat. Okey, empat kita tulis kitab yang diturunkan kepada Rasul ada empat. Okey, seterusnya, soalan 20. Nabi Musa alaihi salam mendapat kitab. Apa kitab Nabi Musa? Jawapannya adalah Taurah. okey, ataupun Taurat itu so, kita tulis kat sini eh, salah Taurat okay, Nabi Musa alaihi salam mendapat kitab Taurat ok seterusnya soalan 21 hingga soalan 25 arahan soalan dia tandakan right atau pangkah pada penyataan di bawah Okey, pernyataan yang betul tanda right, pernyataan yang salah tanda pangkat. Okey, 21 Hari kiamat pasti berlaku. Okey, yang ni. Betul. Kemudian 22 harus beriman dengan hari kiamat. Yang ni salah. Sebab bukan harus, wajib beriman dengan hari kiamat. Okey. Terusnya 23. Semua manusia akan dikumpulkan di padang mahsyar. Yang ni betul. Okay, seterusnya 24. Beriman kepada hari kiamat rukun iman kedua. So, yang ni salah. Okay, rukun iman yang kelima. Beriman kepada hari kiamat. Okay, seterusnya, setiap amalan akan dihitung pada hari kiamat. Setiap amalan akan dihitung pada hari kiamat. Yang ni betul. Okay, tanda right. Okay, seterusnya, soalan 26. soalan 26 ni dipecahkan kepada 5 soalan kecil. Arahannya adalah gariskan jawapan yang betul. Okay. Qada terbahagi kepada dua atau tiga bahagian. So, jawapannya adalah Qada terbahagi kepada dua bahagian. Iaitu Qada Mu'alak dan Qada Mubram. Okay. Kemudian yang kedua. Maksud sifat hayat ialah Allah Maha. Maha apa? Maha hidup atau maha mengetahui Jawapannya hayat adalah Allah Maha hidup. Okey, gariskan di bawah perkataan hidup. Okey, seterusnya Yang ketiga, Yaumul Ba'asi bermaksud Yaumul Ba'asi, hari gegaran atau hari kebangkitan jawapannya ialah yaumul ba'si bermaksud hari kebangkitan sebab hari gegaran tu yaumul zalzalah okey kitman ya okay, seterusnya kitman merupakan sifat wajib ataupun sifat mustahil bagi rasul kitman maksudnya menyembunyikan menyembunyikan ni sifat mustahil bagi Rasul. Kitman okay. merupakan sifat mustahil bagi Rasul. Okay. Yang kelima. Maksud sifat mukhalafatuhu lilhawadis ialah berlainan dengan yang baharu. Berdiri dengan sendiri. Mukhalafatuhu lilhawadis ialah berlainan dengan yang baharu. Okey. Kita sambung lagi soalan seterusnya okay, soalan 27 hingga soalan 30. Okay, kita tengok 27 dulu. Tuliskan dua kesan beriman dengan kodok dan kodar. Tuliskan dua kesan beriman dengan kodok dan kodar. Okay, kesan beriman kita boleh tulis kat sini tidak okay, tidak mudah berputus berputus asa okay. yang kedua kita boleh tulis um, sabar okay, sabar menempuh dugaan menempuh menempuh dugaan okay. sabar menempuh dugaan ataupun kita boleh tambah lagi mana-mana jawapan yang berkaitan lah. hmm. reda dengan ketentuan Allah okay. bolehlah tambah kat situ okay. seterusnya soalan soalan 28 Okey arahan dia adalah senaraikan empat sifat wajib bagi rasul. Okey senaraikan empat sifat wajib bagi rasul okey. Ha tengok soalan macam ni kena hafal, kena ingat baru boleh jawab. Okey. So empat sifat wajib bagi rasul. Okey kita tulis Asidku as Asidku al-amanah Al-amanah. At-tablil. At-tablil. Dan al-fatana. Okay. Al-fatana. Asidku As benar, amanah, jujur, tablik menyampaikan Fatana bijaksana. Okay empat sifat wajib bagi Rasul. Okay, seterusnya. Okay, yang ini dia kata 29. Berikan lawan bagi sifat Allah di bawah. Okay, dia nak lawan bagi sifat Allah di bawah. Okay, yang pertama ilmu. Ilmu maksudnya mengetahui. Lawan bagi ilmu adalah jahlun. Iaitu jahil ataupun tidak tahu. Okey, seterusnya Fana. Nomor dua tu, eh, Bakok. Okey, nombor dua Bakok. Lawan bagi Bakok adalah Fana. Okey, Bakok kekal Fana binasa. Okey, kemudian tiga Kudroh. Kudroh berkuasa lawan dia Ajzun. Okey, Ajzun lemah. Kemudian yang keempat, wahdaniyah. Wahdaniyah ni satu tunggal ataupun esa. Lawan dia adalah ta'adud. Okay, ta'adud. Iaitu ta'adud ni maksudnya berbilang, berbilang-bilang. Ataupun ramai ataupun banyak. Okay. Seterusnya, soalan 30 Okey soalan 30 soalannya adalah tulis dua tanda besar hari kiamat Okey tuliskan dua tanda besar hari kiamat Okey kita senaraikan 2 Yang pertama keluar Okey keluar Ya'juj Ya'juj dan Majuj Okey keluarnya Ya'juj dan Majuj Okey yang kedua turun turun Nabi Nabi Isa. Okey, ataupun bolehlah tambah lagi uh, keluarnya dajjal ataupun apa lagi matahari terbit di sebelah barat. Okey, kemudian uh, keluarnya asap tebal. Okey, bolehlah tambah dalam dalam jawapan untuk tanda besar hari kiamat ni. Okey, kemudian soalan 30 untuk a uh, untuk ba. Okey, arahan soalan dia, dia dia kata jawab soalan berdasarkan petikan di bawah. Okey, kita baca dulu. Danish telah dilantik sebagai ketua 5 Anggrek, ketua kelas 5 Anggrek. Dia telah menjalankan tugas sebagai ketua kelas dengan ikhlas dan rasa bertanggungjawab. Guru dan rakan-rakan sekolahnya juga memberikan kerjasama yang baik. Dia disenangi oleh guru dan rakan-rakannya. Okay, soalan dia berkaitan dengan Danish tadi tu. So, apakah nilai yang ada dalam diri Danish? Okay, nilai yang ada dalam diri Danish ni, bila dia dilantik menjadi ketua kelas, dia menjalankan tugas dia dengan ikhlas dan rasa tanggungjawab nilainya adalah um, amanah eh okay. nilai amanah okey seterusnya soalan yang kedua pada pendapat anda apakah perkara yang mendorong Danish melaksanakan tanggungjawabnya dengan ikhlas okey So kita boleh tulis kat sini. Um, uh, ni yakin. Okay, yakin. Dengan. Uh, balasan. Yakin dengan. Balasan. juga. Sugar. Dan syurga Allah. Okay. So, dia tanya pendapat kita kan. Apa bila Danish tu baik, bagus dalam buat kerja, bertanggungjawab, ikhlas. So, apa yang mendorong Danish untuk melakukan perkara, melaksanakan kerja dengan ikhlas dan bertanggungjawab. Okay. So, kita boleh tulis yakin dengan Danish ni dia yakin dengan balasan syurga Allah ataupun yakin dengan pahala yang Allah kurniakan. Okey, bolehlah mana-mana jawapan. Okey. Saya rasa itu saja untuk uh, perkongsian ataupun ulang kaji PKK kita pada kali ini dan kita nak tengok uh, soalan-soalan bentuk-bentuk soalan dalam ulum syariah. Okey, manalah tahu ada soalan yang sama muncul kembali dalam perbincangan yang sebenar nanti. Okey. Jangan lupa like, subscribe dan sharekan kepada kawan-kawan yang lain. Apa yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang tak baik itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.